dah start rupanya live ni. Okey, kita tengok siapa yang nak join cikgu, nak teman cikgu pagi ni eh. Okey. Sekejap. Ada dua orang. Hai, dua orang tersebut. Okey. Okey, sekejap. Ziana, hai Izwana. Macam mana hari ni? Macam mana hari awak bermula pada hari ni? Hai Yi Moon. Hai, alah dia guna Mandarin pula, cikgu tak boleh baca, cikgu tak pandai. Hai Muiz Ali, hai Muhammad Salif. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Izwana. Okay, so bismillahirrahmanirrahim. Kita kena mulakan dengan bismillah. Okay, so bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum semua. Selamat pagi, salam sejahtera. Hai Alia. Okay, cikgu ucapkan kepada semua, semoga pagi awak hari ini bermula dengan sangat, dengan sangat positif, dengan sangat menggembirakan dan dan sangat apa ni, exciting. Okay, so untuk hari ini, seperti yang cikgu dah janjikan, cikgu hari ini akan live dekat dua tempat. Satu Facebook sekarang ni, satu lagi dekat IG live petang nanti. So, sebab hari ini ialah hari terakhir sebelum sebelum kita akan mula bercuti untuk puasa. Okay, so cikgu pun rasa macam nak bagilah sedikit, nak bagi duit raya tak boleh kan? So, cikgu bagilah hadiah dalam bentuk tajuk yang awak paling inginkan. Okay, so kita akan buat revision. Kalau form 5 tu, kita buat revision lah. Kalau form 4, kita belajar okay, untuk topik pembahagian sel ataupun sel division. Kalau syllabus mana? Okay, kat sini ya. Sel division. Okay, so kalau syllabus KSSM, okay, kalau syllabus KSSM, awak akan belajar ni dalam bab 6. Kalau awak student form 5, which means awak ambil syllabus KBSM kan? Awak belajar KBSM, ini bab 5. Okay, so mungkin rasanya semua orang kot dah masuk cikgu student form 4 dah masuk dah bab ni, bab 6. Okay, pembahagian sel yang mana? Okay, yang mana hari ni cikgu akan jelaskan. Okay, cikgu akan jelaskan dalam masa yang singkat ni. Cikgu akan cuba jelaskan penting, okay, basic yang awak kena tahu. Dan juga cikgu akan sediakan juga contoh soalan. Okay, so jom ikut cikgu. So, bila kita bercakap tentang pembahagian sel, apa yang awak kena tahu? Mesti dalam kepala terus ingat proses mitosis, proses meiosis. Betul tak? Kalau dekat sini pun ada student science yang ambil subjek science, ni pun awak boleh jadikan, awak pun boleh tonton sebenarnya video ni. Kenapa tau? Sebab awak pun belajar pembahagian sel ni. So dia lebih kurang sama je. Cuma ada beberapa terma. Kalau student biology, dia terma dia lain sikit. Kalau student science, dia lain sikit. Tapi tak jauh mana pun beza dia. Okay? Alright, so bila bercakap tentang pembahagian sel, terus fikir dalam kepala, terus letak dalam kepala tu, okay, gambar sel. Mana cikgu nak lukis kat sini? Ya. Dekat sini. Okay? So, ini sel. Okay, ini sel. Bila kita cakap bahagi, okay, bila kita cakap bahagi bermaksud, okay, bahagilah macam ni. Bila cikgu bahagi macam ni, tengok, ada berapa bahagian? Ada berapa bahagian? Dua. Pandai. Ini bahagian satu, ini bahagian dua. So, bermaksud pembahagian sel, proses pembahagian sel akan menghasilkan sel lain ataupun kalau ikut definisi dia ialah sel anak. Okey, kalau proses mitosis dia akan hasilkan dua sel anak, kalau meiosis dia akan hasilkan empat sel anak. Cikgu, saya sebenarnya tak dapat nak grab sebenarnya konsep tu. Tak apa, kejap lagi cikgu cerita dekat sini eh. Okey, so kita pergi dulu. Bila cakap tentang pembahagian sel, ada beberapa fasa yang awak kena kenal pasti, yang awak kena tahu. Cikgu nak ke sini sikit lah. Supaya nampak sikit muka cikgu ni kot.
Ha, macam tu. Okey, aha, dalam pembahagian sel ada beberapa fasa penting yang awak kena tahu. Yang mana kita ada interfasa, kita ada fasa M ataupun mitosis dan meiosis, iaitu pembahagian sel berlaku, dan kita ada cytokinesis. Apa benda semua tu cikgu? Hai Ramanaden Velu. Saya Jashri dari Kelang. Hai. Wah, ramai ni, macam satu Malaysia tengok ni, ya ke? Cikgu ni bajet-bajet je. Alright. So cikgu nak jelaskan dekat interfasa apa yang berlaku, semasa mitosis meiosis apa yang berlaku, dan semasa cytokinesis apa pula yang berlaku. Okey, dengar sini, dengar key point cikgu eh. Semasa interfasa, kita bayangkan sel ni tadi. Okey, setiap sel kita, tak semuanya dia akan setiap masa nak membahagi. Tidak, akan ada masa-masa yang dia akan membahagi. So, bila mana cikgu cakap, okey, sel tersebut dia ada masa-masa dia akan membahagi, bermaksud sel tersebut sebelum dia nak membahagi ni, dia akan ada fasa persediaan. Macam awak nak SPM, awak nak exam, mestilah ada fasa persediaan. Even kalau kena buat public speaking pun, akan ada fasa persediaan. Sama juga macam sel, dia kena ada fasa persediaan. Hai Zarifah. Cikgu saya dari India. Ya ke? Okey. Okey, so semasa fasa interfasa, iaitu fasa yang paling lama dalam proses pembahagian sel, yang mana untuk fasa interfasa ni dia terbahagi kepada tiga fasa yang berbeza, iaitu okey, kita ada fasa G1 ataupun gap 1, kita ada fasa S, okey, dan kita ada fasa G2. Okey, G1, S dengan G2. Okey, setiap fasa-fasa ni ataupun subfasa ni dia mempunyai proses yang penting, proses utama yang berlaku dekat setiap fasa ni. Okey, follow cikgu. Okey. So, apa yang berlaku? Okey, apa yang berlaku semasa gap 1 ataupun G1? Semasa G1, awak kena ingat bahawasanya sel tersebut dia baru je, macam dia dah berada dalam keadaan biasa ni. Tiba-tiba dia dapat arahan, okey, awak kena membahagi. So, semasa G1 ni, dia baru sahaja mula nak bersedia. Okey, dia baru mula nak bersedia. Yang mana awak kena ingat, sel ni first kali dia akan sel akan membesar. Okey? Bila cakap sel membesar ni, okey, bila kita cakap sel membesar bermaksud dekat dalam sel kan ada apa? Ada organelle. Pandai. Okey, bila mana sel membesar, dalam tu ada organelle. At the same time, organelle dekat dalam tu pun akan bertambah juga. Why dia nak bertambah, cikgu? Sebab sekarang ni kita nak hasilkan sel baru. Kita mestilah nak bagi juga organel-organel lain tu kat dalam sel baru, betul tak? Supaya sel tersebut boleh berfungsi. Okay? So, semasa fasa G1 ialah fasa yang mana dia tengah nak get ready. Sel-sel tu semua nak get ready. So, sel membesar. Okay? Dan menghasilkan. Okay? Hasilkan organel baru. Bila cikgu sebut organel, boleh terus letak dalam kepala tak organel tu apa? Boleh dah keluar tak dalam kepala tu organel tu apa? Organel ialah organ kecil yang berada di dalam sel. Contoh seperti mitokondria. Contoh seperti apa? Jalinan endoplasma kasa ataupun rough endoplasmic reticulum. Cikgu, English. Aha, English. Interface. Cikgu kadang-kadang macam terlupa. Kadang-kadang, sorry eh. Minta maaf. Okay. So, sel membesar. Sel is growing. Okay. Okay. And producing new organelle. Boleh? Lagi cikgu, apa lagi yang berlaku semasa G1? Dekat dalam fasa G1 juga, apa yang berlaku ialah awak tahu
dekat dalam sel, okey, dekat dalam sel ada nukleus. Nukleus tu, dekat dalam nukleus tu, dan nukleus tu sendiri ialah hero, okey, hero utama dekat dalam proses pembahagian sel ni. Okey? So, dekat G1 ni kita kena perhatikan nukleus ni. So, dekat dalam nukleus akan ada kromatin ataupun kromosom. Okey. So, semasa G1 apa yang awak kena tahu ialah keadaan kromosom masih lagi dalam keadaan berbenang halus ataupun thread like. Okey, yang mana dia dikenali sebagai kromatin. Cuma warna purple lah. Okey. Dia dikenali sebagai kromatin. Dia macam ni. So, dia ramai-ramai macam ni. Okey, nama dia apa? Ulang, repeat after me. Kromatin. Okey, kromatin. So, ingat semasa G1, kromosom berada dalam keadaan berbenang. Maksudnya dia masih lagi nipis, tak ada apa-apa lagi berlaku kepada dia. So, dia dikenali sebagai kromatin. Dan pada fasa G1, yang penting ialah sel tersebut akan membesar dan akan menghasilkan organel baru. Okey, dalam kuantiti yang banyak. Contoh seperti mitokondria dan juga jaringan endoplasma kasar. Okey, habis dekat G1. Cikgu, lepas dia dah membesar, dia dah hasilkan organel, apa yang berlaku cikgu? Ha, next, dia akan pergi kepada fasa seterusnya. Dinamakan sebagai fasa S. S. S tu apa cikgu? S tu cikgu bayangkan dia sebagai perkataan sintesis. Apa maksud sintesis? Sintesis tu maksudnya hasilkan. Hasilkan apa cikgu? Okey, pada waktu ini, okey, DNA, ingat tak ni kromatin? Okey, kromatin dia mengandungi DNA, yang mana DNA akan direplikasi. Okey, tengok cikgu eh. So sekarang ini kromatin ni dalam keadaan berbenang halus. Semasa fasa S, kromatin ni tadi, okey, sebab dia single tadi. Dia single macam tu, dia akan menjalani proses replikasi DNA. Bermaksud, dia akan hasilkan lagi satu kromatin. Inilah yang dinamakan sebagai kromatik kembar. Waktu tu lah dia hasilkan DNA baru yang sama macam kromatin asal tu. Dan dia dikenali sebagai kromatik kembar. Yang mana nanti ni kromatin ni bila dia dah hasilkan DNA yang baru tu, dia akan bertukar menjadi kromosom bijak. Okey, kromosom. Dia pun hasilkan kromosom. Okey, kromosom macam ni. Boleh? So, daripada kromatin, semasa fasa S, replikasi DNA berlaku dan kromosom akan terhasil. Okey, take note dekat sini. Dekat S, kromosom akan terhasil. Okey? S, dekat sini. Cikgu pakai pen warna purple lah eh. Okey? Warna-warni cikgu punya whiteboard. Okey? DNA disintesis. Disintesis. Ataupun synthesization of DNA. Macam warna kan? DNA. Synthesization. Maksudnya DNA dihasilkan. Okey, boleh? Boleh eh? Follow cikgu lagi sikit je lagi. Okey, so sekarang ni bila DNA dah dihasilkan, sel dah membesar, sel dah ada banyak organel, masuklah fasa yang seterusnya iaitu G2. G2 ni ialah fasa di mana sel tersebut telah bersedia untuk dibahagi. Boleh? Okey. So G2 senang je. Okey, G2. Okey. Sel bersedia untuk membahagi, dan semasa proses ataupun G2 ni juga banyak tenaga yang akan dihasilkan. ATP dihasilkan ataupun ATP production dihasilkan. Okey. Rasanya replikasi tu macam, replikasi maksudnya apa? Replikasi tu maksudnya dia macam copy balik, okey? Okey, tengok sini, cikgu nak tulis. Sini nampak eh? Okey, so asal dia macam ni, kromatin, okey, kromatin.
Kemudian bila dia masuk fasa S, iaitu replikasi DNA berlaku, bermaksud, okey, bermaksud ini DNA asal. Cikgu, poin replikasi kena tulis tak? Kena tulis. Replikasi synthesizing ni dia sama. So maksudnya kalau awak sebut DNA disintesis, bolehlah. Kalau awak cakap yang kromatin ni, sorry, DNA akan direplikasi ataupun replikasi DNA berlaku pun boleh juga. Okay? Alright. Okay, so ini kromatin. Kromatin ni tadi masa fasa S, replikasi berlaku. Bermaksud ini kromatin ni tadi, kan? Lepas tu nanti dia akan hasilkan lagi satu yang sama sebiji macam dia. Okay, yang sama sebiji macam dia. Dia ni masih lagi dalam keadaan berbenang. Kemudian, dalam fasa yang sama juga, dia ni akan menjadi kromosom yang sempurna. Maksud cikgu sempurna ialah dia dah nampak macam ni. Nampak ke? Dia dah nampak macam ni. Dia dah nampak tebal macam ni. Yang biasa kromosom yang awak nampak. Dan kromosom ni juga akan dipanggil sebagai kromatid kembar. Kenapa dipanggil sebagai kromatid kembar? Ingat tak tadi proses replikasi ni tadi? Macam-macam awak, kalau katakanlah awak ada kembar, kembar awak mestilah sama macam awak, kan? That's why dipanggil kembar. Sama juga macam ini. Kenapa dia dipanggil kromatid kembar? Sebab ini kromatid ni, dia sama dengan kromatid yang dekat sebelah ni. Sebab itu dipanggil sebagai kromatid kembar ataupun sister kromatid. Boleh? Okay. Alright, Cikgu Padam. Okay. Alright, so sekarang ni fasa G tu ialah fasa, G2 ialah fasa di mana, okay, sel tersebut dah bersedia untuk membahagi. Maka, bila mana sel tersebut dah lengkap, okay, menjalani G1S dengan G2 ni, so dia dah habis fasa interfasa. Yang mana tadi cikgu cakap, fasa interfasa adalah fasa yang paling lama. Dia around 20 jam macam tu, 20 hours macam tu, okay? So, habis dia fasa G2, maka sel tersebut akan masuk kepada fasa M. Fasa M ni dia merangkumi mitosis dan juga cytokinesis. Okay? Mitosis dan juga cytokinesis dipanggil sebagai fasa M. Alright, so fasa M untuk yang first kali dia jalani yang ni dulu, yang warna purple ni dulu, iaitu mitosis ataupun meiosis ataupun pembahagian sel lah. Okay, so untuk mitosis dan juga meiosis, apa yang awak kena tahu? Cuba bagi tahu cikgu, apa yang awak kena tahu? Cikgu je bagi tahu, kan, apa yang awak kena tahu. So sekarang awak bagi tahu cikgu, apa yang cikgu kena tahu? Gitu. Okay, pembahagian sel. Apa yang cikgu kena bagi awak, apa yang awak kena bagi tahu cikgu tentang mitosis dan juga meiosis? Ada siapa? Ada Pak Mat. Pak Mat tu apa cikgu? Okey. PMAT. Pak Mat. Untuk mitosis dan juga meiosis, kedua-duanya akan menjalani beberapa fasa sebelum dia membahagi completely ataupun sebelum dia membahagi secara pandai. Semua orang jawab kat sini. InsyaAllah semua ni yang jawab ni dia dapat A+. InsyaAllah, amin. Okay. So, dia akan menjalani fasa-fasa ni. Empat fasa ni. Cikgu panggil dia Pak Mat. Senang sikit nak ingat. Tapi janganlah nanti dekat dalam kertas exam awak tulis Pak Mat. Salah nanti. Pangkah besar-besar. So, Pak Mat ni dia stand kepada, okay, proses P, profasa, M, metafasa, A, anafasa, T, telofasa. Bijak. Okay. So, kita ada profasa, metafasa, anafasa dengan telofasa. Cikgu, susahlah. Macam banyak sangatlah cikgu. Thank you Nurin Jazlina tulis kat situ. Okay. So, cikgu macam banyak sangatlah nak kena ingat. Setiap proses tu dia ada je benda yang berlaku. Okay, cikgu nak ajar awak macam mana cara nak ingat. Okay. So, untuk setiap profasa, metafasa, anafasa dengan telofasa ni. Okay.
Ni secara general tau. Ni secara general dulu. Untuk setiap ini, fasa-fasa ini, dia akan dialami, okay, sama ada proses mitosis ataupun meiosis. Yang mana sel tersebut, okay, bila dia berada dalam profasa, bermaksud, okay, cikgu ambil P ni. Okay, P ni cikgu bayangkan ialah, P ni ialah keadaan persediaan, persediaan kromosom, iaitu kromosom tu tadi, kalau tadi dia berada dalam keadaan macam tu kan, macam biasa je. So sekarang ni dia nak membahagi. Okay, kromosom ni hero dekat dalam proses pembahagian sel ni. So bila cikgu cakap dia hero, bermaksud dia perlu tonjolkan diri. Macam mana cara dia nak tonjolkan diri? Dengan cara dia pun pendekkan diri dia dan gemukkan diri dia. Awak bayangkan kalau macam drama-drama, tiba-tiba awak nampak ada seorang yang pendek pasal badan dia besar sikit, macam dwarf tu, mesti awak akan pandang dia, betul tak? Sama juga macam kromosom. Untuk menunjukkan dia dah bersedia, dia akan pendekkan diri dia dan besarkan diri dia. Okay? Dia akan pendekkan diri dia dan besarkan diri dia. Cikgu, kenapa cikgu cakap macam tu? Ada kaitan ke? Yes, itulah antara poin penting yang awak kena tulis dalam fasa profasa, iaitu kromosom akan memendek dan menebal. Okay? Memendek dan juga menebal. Sebab itu cikgu cakap P, cikgu ambil P tu. P tu menunjukkan persediaan. Selain daripada tu, P ni nak tunjuk apa? P ni juga nak menunjukkan ada sesuatu yang pecah. Apa yang pecah cikgu? Yang pecah tu nama dia nukleus. Nukleus. Cikgu lukis kat sebelah sini eh. Nak bagi gambaran dekat awak. Okay. So kita ada ini. Okay, ini sel. Ini sel. Okay. Kemudian kita ada nukleus macam ni. Lepas tu kita ada kromosom yang dah memendek dan menebal tu. Okay, bila cikgu cakap kromosom ni memendek dan menebal, bukan satu je tau kromosom yang ada dekat dalam nukleus ni. Ada 46 kromosom dekat dalam nukleus ni. Awak bayangkan, okay, awak bayangkan kromosom ni kan, kromosom ni awalnya dia kurus-kurus semua tu dekat dalam nukleus, tiba-tiba dia membesar, menebal, memendek. Awak bayangkan apa yang akan berlaku kepada nukleus. Awak bayangkan macam awak ramai-ramai duduk dalam kelas kat sekolah kan. Tiba-tiba semua orang berlaku mutasi, tiba-tiba semua orang dia memendek dan menebal. Ada 46 orang kat dalam kelas tu. Apa jadi kat kelas tu? Pandai. Kelas awak akan tiba-tiba roboh, tiba-tiba pecah, tiba-tiba meletup. Kenapa? Sebab semua orang, 46 orang dekat dalam kelas tu, dia memendek, menebal, maksudnya dia membesar. Itulah juga yang cikgu cuba nak bayangkan semasa profasa. Okay, semasa profasa, bila mana kromosom tersebut dah memendek dan menebal, saiz dia dah besar, bermaksud akan menyebabkan nukleus tu jadi pecah. Okay, nukleus akan pecah. Hai, Danish Rafiq. Tak apa. Yang penting join live ni, okay? Alright, so itulah yang berlaku semasa profasa. Apa lagi? Okay, bila mana semua-semua tu dah berlaku, okay, akan ada lagi satu organelle yang jadi hero. Okay, ingat eh, masa profasa ada nukleus, ada kromosom dan ada lagi satu. Dinamakan sebagai sentriol. Awak pun dah belajar masa bab 2 form 4. Apakah fungsi nukleus? Sentriol dia akan hasilkan spindle fiber during cell division ataupun menghasilkan gentian gelendong semasa pembahagian sel. Masa ni lah awak nak tengok si sentriol tu menjalankan fungsi dia. Okay? Alright. So, gentian gelendong tu apa cikgu? Gentian gelendong tu yang ini. Yang ini. Okay, macam ni. Yang ini. Yang macam jejari-jejari panjang tu. Okay, cikgu, dekat dalam buku ada juga yang cakap ester cikgu. Ester tu apa? Okay, ester tu basically dia ialah, okay, contoh dia, sentriol ni, dia kan nak hasilkan gentian gelendong. Contohnya, gentian gelendong tu awak bayangkan macam jalan lah kan. Okay, dia nak hasilkan jalan. So, sebelum nak hasilkan jalan, mestilah kena ada something dulu yang nak memancarkan. Memancarkan jalan tersebut. Itulah ester. Ester tu macam adalah fungsi, ester tu adalah untuk memanjangkan gentian gelendong tu. Okay? So, cikgu kalau dalam exam nak kena jawab ke, nak kena sebut ke ester tu. Okay? Awak sebut gentian gelendong pun dah cukup. Tak sebut ester pun tak apa. Tapi kalau keluar soalan tanya ester tu apa, awak tahulah ester tu basically gentian
dong. Okay? Alright. Ataupun spindle fiber. Jangan terkejut pula dengan gelendung cikgu tak pernah dengar ni. Spindle fiber. Okay? Alright. So, habis profasa pergi M. Profasa je biasanya untuk kedua-dua. Kedua-dua, mitosis dan juga meiosis. Profasa ni yang paling banyak perbezaan dia sikit. Yang nampak macam ada beza. Yang lain-lain semua macam biasa je. So, kalau cikgu ada perbezaan ke lukisan mitosis dengan meiosis? Tak ada perbezaan kecuali, okay, awak tahu kalau meiosis akan ada proses pindah silang ataupun crossing over. So, bila awak lukis crossing over tu, okay, awak kena make sure satu guna pen yang berbeza. Mana pen? Ni, pen yang berbeza. Contoh kalau awak lukis macam ni, ni kromosom pertama. Okay, bila meiosis kita cerita tentang kromosom homolog. Kejap lagi cikgu akan bagi tahu apa itu kromatid, apa itu synapsis, apa itu bivalent, apa itu tetrad, apa itu kromatin, apa itu kromosom homolog. Banyak kan? Tak apa cikgu jelaskan. Okay? So contoh dia macam ni. Okay, awak dah lakukan proses crossing over untuk kromosom ni. Kemudian bila dah pergi proses yang seterusnya, awak kena make sure lukisan awak tu untuk kromosom tu, okay, awak kena labelkan bahagian yang dah berlaku pertukaran genetik tu. Macam tu. Itu je perbezaan dia. Alamak, tak nampak. Itulah perbezaan dia macam ni. Cikgu bawa sikit Okay, dia macam ni. Yang itu. Mana? Yang itu. Itu perbezaan dia. Itu yang awak kena take note dan make sure awak tulis dan lukis. Okay? Alright. Macam ke sana sangat pula. Macam ni? Sini sikit Okay. Okay. Alright. So, kalau metafasa. Yang kita kena ingat, metafasa middle. Metafasa tu middle. Middle bermaksud. Okay, middle tu bermaksud kromosom tu dia tersusun di tengah-tengah. Di tengah-tengah tu apa? Di tengah-tengah satah katulis tiwa. Oh, cikgu ke bawah sikit. Okey, boleh. Tak ada masalah. Macam tu ya. Macam tu ke? Okey. Alright. So, kalau metafasa bermaksud kromosom tu dia akan tersusun di tengah-tengah. Di tengah-tengah satah khatulistiwa. Cuma cikgu nak bagi awak tips sikit. Okay. Kadang-kadang, bila awak nak jawab soalan tu kan. Soalan ni dia tricky sikit dari segi. Okay, dari segi. Bila dia cakap susunan kromosom dekat metafasa tu. Awak kena make sure awak tahu kedudukan sentriol tu kat mana. Okay, apa maksud cikgu? Awak ikut kejap lagi cikgu tunjuk. Okay. Metafasa. Middle. Kalau anafasa ni dia macam, okay lah, saya nak buat diri, saya nak hidup single. Ana kan saya kan seorang. Seorang maksudnya single, saya nak buat diri. Saya tak nak lagi berpasangan-pasangan ni, saya tak nak. Saya nak buat diri. So, itulah yang dimaksudkan dengan anafasa. Semua orang nak berpecah. Sentroma akan terbelah dua. Kromosom. Crossing over tu dalam meiosis sahaja. Yes, betul. Okay, anafasa. Okay, so sentroma terbelah dua. Lagi, gentian gelendung akan mengecut. Dia pun akan terbelah dua. Kromosom ataupun kromatik kembar pun akan berpisah. Kromosom homolog pun akan berpisah. Okay, so masa anafasa ni semua orang nak bawa diri masing-masing. Gitu. Okay, telofasa. Telofasa ni awak ambil je lah perkataan T. Telur. Bermaksud dia nak hasilkan sel lain. Macam nak hasilkan telur lah. Nak hasilkan sel lain. Mitosis, dua. Kalau meiosis, empat. Okay? So, habis je empat-empat fasa ni. Barulah kita boleh buat proses cytokinesis. Yang mana, okay, kita punya cytoplasm, dia akan berlakunya pencerutan cytoplasm. Dan akan terbelah dan menghasilkan dua sel anak. Ataupun empat sel anak. Untuk meiosis lah sekali. Meiosis fasa dua, dia akan hasilkan empat sel anak. Okay. Ataupun pencerutan kan tadi cikgu sebut. Kalau Melayu pencerutan. Kalau yang Englishnya, cleavage furrow. Okay. Boleh ? Okay. So. Apa lagi nak kena cerita? Cikgu, mitosis meiosis bagi beza sikit. Okay, boleh. Sekejap Okay, tadi cikgu cakap cikgu nak tunjuk kan beza di antara kromosom. Kromosom homolog. Lagi apa lagi? Kromatik kembar. Cuba bagi tahu dengan cikgu. Apakah terma-terma?
Norma yang awak rasa macam cikgu, tolong bagi penjelasan boleh tak? Saya tak faham lah bila dia sebut macam tu. Beritahu cikgu, apa yang awak nak tanya? Beritahu cikgu. Saya cikgu nak ambil isu. Okay, so cikgu pindah silang. Okay, lagi pindah silang eh, cikgu jawab Misha dulu. Okay, so sekarang ni, tadi kan cikgu cakap semasa fasa kromatik, kromatin dengan kromosom, bivalent. Okay, alright. So, ingat tak tadi cikgu cakap masa fasa G1, masa fasa G1, kita punya kromosom tu, okay, DNA kita tu masih lagi dalam keadaan berbenang halus, tetrad synapsis. Okey, boleh. Okey, dia masih lagi dalam keadaan berbenang halus. Okey, kat sini cikgu nak bagi tahu awak tips. Bila awak nak lukis kromosom, kromatik ke siapa-siapalah yang berkaitan dengan kromosom tu, lukis sentroma dia dulu. Okey, lukis sentroma dia dulu. Nampak ni. Lukis sentroma dia dulu, bulat macam ni. Okey. Lepas tu, baru lukis dia punya tali ni. Okay, berbenang ni. Okay, kenapa? Sebab, sebab sentroma ni kalau awak dekat dalam kertas soalan, tak nampak sentroma, contoh awak lukis macam ni sahaja, awak buat, katakanlah awak buat titik macam tu je, kecil je kan? Awak tak akan dapat markah. So, sentroma kena jelas. Okay, lukis sentroma dulu, lepas tu baru lukis kaki. Boleh? Alright. So, yang ini, yang berbenang yang cikgu cakap ni, inilah yang dinamakan sebagai kromatin. Bila mana sel tersebut tak nak lakukan apa-apa, dia berada dalam keadaan biasa, tiada pembahagian sel berlaku, sel division tak berlaku, maka keadaan DNA di dalam nukleus ialah dalam keadaan kromatin. Boleh? Okay, daripada kromatin, ingat tak fasa S2? Okay, fasa S2 akan berlakunya replikasi. Okay, replikasi DNA. Disebabkan replikasi DNA tu, maka kromatin ni dia akan hasilkan lagi satu DNA yang mempunyai ciri sama macam dia. So, maksud dia ialah asalnya dia seorang macam ni kan? Tapi bila berlaku replikasi DNA, tambah lagi satu. Yang sama. Okay, yang sama. So, maksudnya, ini, yang bahagian ini dengan bahagian ini, sama. Okay, boleh? So, ini yang dinamakan sebagai, kat sini ada dua nama. Inilah yang dinamakan sebagai kromosom. Okay, dan juga, ini juga dikenali sebagai kromatid kembar. Okay, kromatid kembar. Sebab apa? Sebab dia dah ada dua. Dua yang sama. Okay. Ni replikasi DNA eh. Faham eh? Kalau berlakunya replikasi DNA ataupun DNA replication, bermaksud daripada asal macam ni, dia akan hasilkan dua. Ini dinamakan sebagai kromosom dan juga kromatid kembar. Okay? Alright. So, cikgu, kromatid tu pula apa? Kromatid. Yang ni kan kromatid kembar. Kromatid tu pula apa? Kromatid sebenarnya dia refer kepada yang ini juga. Sama je kromatin dengan kromatid. Cuma, bila cakap kromatid tu, kita refer macam ni. Ini kromatid. Okay? Ini kromatid. Bila awak try tengok balik proses mitosis masa anafasa, awak akan sebut kromatid kembar terpisah. Okay, kromatid kembar terpisah. So bila kita kata kromatid kembar terpisah, okay, kromatid kembar ni terpisah, maka akan ada satu je lah kromatid yang akan pergi. Boleh faham? Ini kromatin dalam keadaan berbenang, ini kromatid. Okay, ini kromatid. Yang ini kromosom atau kromatid kembar. Okey, cikgu, kromosom memang perlu berwarna ke? Dalam lukisan awak, cikgu nasihatkan kena warnakan. Especially dalam proses meiosis. Kenapa? Sebab nanti berlaku proses silang over. Crossing over.
ataupun bina silang tu, nanti awak akan jadi confused bila awak nak macam nak lukis untuk next fasa tu, fasa seterusnya. Sebab nanti akan berlaku pertukaran jin tu kan. And then untuk next fasa yang seterusnya tu, awak kena lukis tempat di mana berlakunya pertukaran jin tu. Which means warna dia kena lain. So cikgu nasihatkan bila bila nak lukis je kromosom semua ni, pastikan warna lain. Tak kisahlah kalau mitosis ke meiosis pun, ready je warna lain. Okay? Cikgu, kenapa perempuan semakin tua ada high possibility untuk dapat anak Down syndrome? Itu keluar dekat exam. Okay. Ini berkaitan dengan pembiakan. Okay, ini berkaitan dengan pembiakan. Kenapa? Sebab, okay, bila mana perempuan dah tua, okay, dia hasilkan ovum, betul? Ovum tu akan mengandungi kromosom-kromosom ni. Kromosom haploid, separuh, 23. So, kromosom yang dihasilkan tu ataupun telur yang dihasilkan tu akan menjadi kurang berkualiti atas faktor usia, atas faktor pemakanan, atas faktor capability perempuan itu untuk hasilkan telur yang lebih berkualiti. Bayangkan orang muda dengan orang tua, okay? Sebab itu, sebab itulah dinasihatkan untuk perempuan, okay, untuk dia kalau nak pregnant, okay, dia tak boleh lebih daripada umur macam 35 ke atas tu, kira macam dah high risk. 40 pun high risk. Okay, so sebelum-sebelum tu, maksudnya daripada 24 sampai 35, itu adalah range umur yang paling baik untuk seseorang perempuan itu mengandung. Kenapa? Sebab dia punya quality ovum yang dihasilkan tu adalah lebih berkualiti. Okay, alright. Macam mana boleh ada dapat anak Down syndrome? Disebabkan oleh mutasi gen. Mutasi gen, okay, mutasi gen tu adalah banyak faktor dia. Antaranya disebabkan oleh pemakanan, faktor pendedahan terhadap sinaran ultra ungu. Yang mana, awak bayangkan, antara orang muda dengan orang tua, orang tua lebih hidup lama, betul? So, maksudnya orang yang dah tua, dia akan lebih banyak masa yang dia akan didedahkan dengan persekitaran yang macam tu. That's why dia ada high possibility ataupun high tendency untuk hasilkan anak Down syndrome ataupun anak yang akan ada masalah mutasi gen. Okay? Boleh? Okay. So kromatid dah faham, eh? Kromatid apa? Kromatin apa? Kromosom atau kromatid kembar apa? Okay, next. Cikgu nak cerita. Okay, awak dah tahu ini ialah kromosom. Okay? Ini adalah kromosom. Kemudian akan ada lagi satu term, kromosom homolog. Kromosom homolog. Okey, kromosom homolog. Kromosom homolog membawa maksud, okey, akan ada dua kromosom, okey, yang mana satu datangnya daripada ayah, jin daripada ayah, satu lagi datang daripada jin ibu. Itulah yang dinamakan sebagai pasangan kromosom homolog. Okey? Ni, eh? Okey, ini kromosom homolog. Kromosom homolog. Yang mana kromosom homolog terdiri daripada satu daripada ayah. Okey, satu daripada ayah. Macam ni kan? Satu lagi daripada ibu. Okay, cikgu, kromosom homolog, saya macam tak nak bayangkan. Okay, ingat tak, kita punya sel, setiap sel kita ni, kita ada kita punya rajah kariotip. Ingat tak rajah kariotip? So, setiap sel tau, setiap satu sel, kita ada rajah kariotip kita yang tersendiri. Yang mana rajah kariotip kita tu terdiri daripada jumlah 46 kromosom. Okay, kita punya rajah kariotip ni terdiri daripada, okay, jumlah 46 kromosom. Okey, yang mana dekat dalam rajah kariotip ni ada kromosom nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4, nombor 5, nombor 6 sampailah kromosom nombor 23. Yang mana kromosom nombor 23 ialah kromosom yang akan menentukan kita punya jantina sama ada lelaki atau perempuan. Kalau cikgu, kromosom 23 cikgu ialah XX. Kalau lelaki, awak punya kromosom nombor 23 ialah XY. Okey? So, cikgu, kata jumlah kromosom manusia 46. Kenapa dalam rajah ni ada 23? Sebab, okey, dekat setiap kedudukan kromosom ni, dia akan ada dua. Dia akan ada dua kromosom yang terletak dekat sini. Okey? So, dekat kromosom nombor 1, kedudukan kromosom nombor 1, okey, akan ada dua kromosom. Nombor 2 pun sama, 3 pun sama, 4 pun sama. Okey? So, kalau buat math sikit, 23... Okey, 23 darabkan dengan 2 kromosom, total jadi berapa?
46. So cukup tak total jumlah kromosom dalam satu sel tu? Cukup. Okay, so inilah yang dinamakan sebagai kromosom homolog, yang mana satu dah datang daripada ayah, satu datang daripada ibu. So satu karyotip ni dia akan menentukan kita punya gen. Sama ada kita ni dominan yang mana, resesif yang mana. Okay, alright. Cikgu, apa beza kromatik kembar dengan kromosom homolog? Okay, kromatik kembar refer kepada, okay, cikgu lukis kat sini eh. Ini kromosom homolog eh. Ini kromosom homolog. Cikgu ke sini sikit lah. Okay, so ini kromosom homolog. Okay, kromatik kembar ini kromatik kembar. Boleh? Kromosom homolog, dia ialah kromosom yang terdiri daripada satu daripada ayah, satu daripada ibu. Okey, dapat satu kromosom daripada ayah, satu kromosom daripada ibu. Dia bentuk pasangan kromosom homolog. Inilah yang dinamakan sebagai kromosom homolog. Kalau yang ini, kromosom yang biasa awak nampak ni, okey, nama dia kromosom. Nama dia kromosom. At the same time, kita juga panggil dia kromatik kembar. Kenapa kita panggil dia kromatik kembar? Okey, sebab yang ini, kaki yang ini, okey, kromatik yang ini, okey, dengan kromatik yang belah kanan cikgu ni sama. Dia sama. Dia dinamakan sebagai kromatik kembar. Okey, kromatik kembar. Kromatik cikgu, kromatik. Kromatik dia satu je macam ni. So daripada kromatik, dia jadi kromatik kembar ataupun nama lain kromosom. Kromosom bila dia berpasangan, maksudnya berpasangan lelaki dengan perempuan, ayah dengan ibu, dia jadi kromosom homolog. Boleh follow? Boleh? So kromosom homolog ni awak akan jumpa di dalam proses meiosis, yang mana semasa profasa satu akan berlaku beberapa perkara penting, iaitu, okey, iaitu yang pertama sekali, okey, kromosom homolog ni nama pun lelaki dengan perempuan. Dia mesti nak duduk dekat-dekat. Dah nampak yang dia berkenan, dia datang dekat-dekat. So bila dia nak menghampiri dan dia duduk dekat-dekat, itu ialah proses sinapsis. Okey, ataupun sinapsis. Padam ya. Okey. So, sinapsis merupakan proses di mana kromosom homolog berpasangan. Maksudnya, dia duduk dekat-dekat. Dia cari pasangan dia. Ingat tak tadi, rajah karyotip kan ada kedudukan kromosom 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, diorang ni semua akan cari pasangan masing-masing. So, kalau katakanlah kromosom nombor 1 ni, okay, kat kedudukan nombor 1, okay, kan dah berpasangan siap-siap macam ni kan? Okay, bila nak berlakunya pembahagian sel, meiosis, diorang akan terus cari partner masing-masing. Diorang pun duduk rapat-rapat. Duduk rapat-rapat tu dinamakan sebagai sinapsis. Proses kromosom homolog tu nak berpasangan, okay, ataupun nak duduk rapat-rapat, itulah yang dinamakan sebagai proses sinapsis. Okay? Yang kedua, bila dia dah duduk rapat-rapat, okay, dia mesti akan bersentuhan. Bila dia duduk rapat-rapat, dia akan bersentuhan. Yang mana proses seterusnya akan berlaku. Okey, bila dia dah duduk rapat-rapat, sinapsis dah berlaku, kemudian dia pun bersentuhan. Macam ni. Macam tu. Alamak, cacat-cacat pula kan? Tapi ini sentuhan, bersentuhan. Bila mana dia bersentuhan, bila mana dia bersentuhan, itulah yang dinamakan sebagai pindah silang. Okey? So, inilah yang dinamakan sebagai pindah silang. Pindah silang. Kalau soalan tanya, apakah proses yang berlaku dalam fasa meiosis yang menyebabkan berlakunya variasi genetik? Ini jawapan dia. Pindah silang. Kenapa? Sebab masa pindah silang ni lah, okay, kromosom ni dia akan tersentuh, kemudian dia akan bertukar genetik. Masa ni. Okay, semasa pindah silang. Okay, bila berlakunya proses sinapsis dan berlakunya proses pindah silang, nampak tak diorang dah berduduk rapat, sekarang ni dah bersentuhan. Dalam keadaan diorang ni macam ni, dalam keadaan diorang ni dah berpasangan dan melekat semua tu, itulah yang dinamakan sebagai bivalent.
okey? Bivalent. Boleh? Boleh? Inilah yang dinamakan sebagai bivalent. Sekarang ni nama dia bivalent. Jadi sebelum diorang duduk rapat-rapat, tersentuh semua tu, nama dia kromosom homolog. Pasangan kromosom homolog. Tapi bila dia dah bersentuh, dah berlaku pindah silang. Dia berlaku sinapsis, dia duduk dekat-dekat. Lepas tu, dia berlakunya pindah silang. Dah bentuk macam ni, dah bergabung. Inilah bivalent. Okey, inilah bivalent. Tetrad, cikgu, tetrad. Okey. Tetrad membawa maksud empat kaki kromatid. Dalam buku dia akan cakap, okey, kromosom homolog akan membentuk bivalent ataupun tetrad. Apa maksud tetrad? Tetrad maksud empat kaki kromatid. Maksud dia apa, cikgu? Ini juga dinamakan sebagai tetrad. Tengok cikgu ya. Okey, ini dinamakan sebagai tetrad bermaksud ini kaki yang pertama, kaki kromatid yang pertama. Okey, ini kaki kromatid yang kedua. Ini kaki kromatid yang ketiga. Ini kaki kromatid yang keempat. So ada berapa kaki kromatid? Empat. Satu, dua, tiga, empat. So kalau katakanlah soalan tanya apakah nama lain untuk bivalent, ianya ialah tetrad. Bila dah berlakunya bivalent, maksudnya diorang dah bersentuhan. Okey, diorang dah duduk. Diorang dah bersentuhan, dah jadi satu, dah jadi macam satu organisma baru pula kan. Diorang dah bersentuhan dan diorang juga akan ada empat kaki kromatid. Empat kaki kromatid tu yang mana? Satu, dua, tiga, empat. Cikgu live ni nanti nak tengok balik kat mana? Dekat PTTI eh, kat PTTI. Page ni juga, FB page ni. Cikgu ada soalan yang tanya kepentingan proses pindah silang. Macam mana nak huraikan? Okey, yang itu cikgu kena buat live lain kot supaya cikgu boleh tunjuk dengan lebih detail sekali. Apakah kepentingan pindah silang? Tapi salah satunya ialah, okey, proses pindah silang ni akan menyebabkan berlakunya variasi genetik. Okey, akan berlakunya variasi, iaitu pertukaran genetik yang berlaku semasa proses pindah silang akan menghasilkan variasi. Okey, boleh? Aha. Dah pukul berapa ni? Oh, dah 12.18. Okay, what else? What else? Okay, ada apa-apa lagi nak tanya? Okay, ada apa-apa lagi nak tanya? Cikgu rasa macam ada yang tertinggal. Sinapsis dah, pindah silang, bivalent, tetrad, kromosom dah, kromosom homolog dah, kromatin dah, kromatid dah, kromatid kembar pun dah, betul? Okay? So, ada soalan lain? Soalan nak minta cikgu jelaskan balik ke? Okay? So, untuk mitosis, cikgu bagi tahu definisi lah. Okey, definisi pun suka juga keluar dalam soalan. Okey, definisi. Kan cikgu cakap untuk mitosis dan juga meiosis, dia berbeza. Berbeza dari segi, okey, cikgu Adam eh. Berbeza dari segi lokasi berlakunya proses tersebut dan juga hasil, okey, hasil sel anak, berapa jumlah sel anak yang akan dan juga kromosom yang terhasil. Okey. So untuk mitosis, okey. First kali awak kena cakap ialah proses, sebab mitosis merupakan proses pembahagian sel. So tulis kat sini proses pembahagian sel. Okey, mitosis ni proses pembahagian sel soma. Sel soma tu, sel badan atau somatic cell English. Okey? Cikgu terang balik kat cytokinesis. Oh, okey. Okey, proses pembahagian sel soma, okey, untuk menghasilkan, okey, dua, kena tulis, jangan buat nombor. Dua, okey, sel anak, okey, yang sama dengan sel induk, okey, dengan jumlah kromosom diploid
chromosome diploid. Okay. 2N bersamaan 4 Okay, boleh? Proses pembahagian sel soma untuk menghasilkan 2 sel anak yang sama dengan sel induk. Sel induk tu apa? Sel induk tu adalah parent cell yang sama dengan sel induk dengan kromosom diploid. Diploid refer kepada jumlah sebenar 46. Okay? Alright. Kalau meiosis. Okay, kalau meiosis. Kat sini eh. Meiosis. Okay. Sama je ayat dia macam kat atas tu. Proses pembahagian. Pembahagian. Okay. Sel. Sel. Sel apa? Cikgu ambil warna hijau lah. Okay. Sel gamet. Ataupun sel pembiakan. Sel gamet. Okay. Untuk menghasilkan. Untuk menghasilkan. Okay. Berapa sel anak untuk meiosis? 4 sel anak. Okay. 4 sel anak. Sel anak yang berbeza dengan sel induk. Okay. Boleh? Dengan jumlah. Dengan jumlah. Kromosom haploid. Okay. Buat kurungan. N bersamaan 23. Okay. So, fun dan thank you Nurin Jazlina. Okay, so keyword dia kat mana? Keyword dia dekat sini. Proses pembahagian jangan lupa. Tulis. Okay, sel apa? Kalau meiosis, sel gamet. Kalau mitosis, sel soma. Okay, untuk hasilkan berapa banyak sel anak? So, kalau meiosis 4. Kalau mitosis 2. Okey, yang sama atau tak dengan sel induk? So, kalau mitosis, dia sama dengan sel induk. Kalau meiosis, dia tak sama. Berbeza. Okey, ini sama dengan sel induk. Dengan jumlah kromosom haploid. Dia sebut haploid maksudnya separuh. So, haploid 23 untuk meiosis, 46 untuk mitosis. Okey. Dia pun nak jelaskan diploid dengan haploid yang tadi. Alright. Okey, English. The cell division process. Produce itu daughter cell that have the same characteristic. Diploid. Okay. 2N equals to 46. Boleh? Okay. So kalau yang ini sama je. The process of gametogenesis ataupun the process of cell division in reproductive cell. Okay. Cell division in reproductive cell, okay, to produce
Okay, 4 daughter cell to produce 4 daughter cell. Okay, that is different from parent cell. Parent cell with total number of chromosome haploid n equals to 23. Okay, alright, boleh. Okay, so disebabkan kesutukan masa, cikgu minta maaf sangat, cikgu have to cut down this live. Maksud cikgu have to leave this live. Okay, jangan risau, tak apa, nanti akan ada next live. Okay, next live after raya nanti, untuk proses-proses yang seterusnya. Jangan risau, insyaAllah cikgu akan cuba tolong awak untuk awak lebih faham. Okay, proses proses-proses mitosis, meiosis ni, ada banyak lagi benda kita belum discuss lagi. Okay, so cikgu harap sangat at least cikgu dapat memberi pencerahan sedikit dan dapat membantu awak. And sebelum cikgu akhir ini, cikgu nak ambil kesempatan untuk ucapkan terima kasih banyak-banyak sebab sudi teman cikgu live ni. Cikgu tak sorang-sorang. And selamat berpuasa bagi yang berpuasa, dan selamat hari raya, maaf zahir dan batin. Kita jumpa lagi untuk next live, insyaAllah. Assalamualaikum. Bye-bye.